Oh, fish on. Wuih, kamu oi. Wuih, besar oi, besar. Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera geng. Berjumpa lagi kita di Amirul Ali Channel. Okey geng, pagi ni kami nak main mengelau lagi. Sebab kemarin ada kawan kita ni, dia nak beli ikan kuah hidup untuk anak dia buat ubat. Jadi hari ni kami ingat nak cari ya. Pagi ni kita nak pi mengelau ataupun casting ataupun casting ya. Alright. Jom kita tengok suasana tu. Let's go. Okey kan, pagi ni agak mendung ah. Alright, tu ada Mak Pan, Mak Jim, dengan Iman Laslos. Okey, hari ni cuti ah, hari Jumaat. Jumaat. Okey, hari ni kita nak try casting dulu kat sini. Spot ni ayak cantik. Yang macam ni memang cantik ah, surut pula kan. Muka ada ikan kuah kan. Jom. Aku nak berumpan dulu. Lepas tu kita cast. Let's go. Okey, kita nak pakai umpan apa hari ni? Umpan kecil ada dulu. Ang-ang. Okey, jom. Buffer dah hanyak. Okey, yang tak hanyak lagi. Okey, kata ang. Kata ang? Tak. Kata ang beli kat DL. Beli kat kan cini. Jom, kita buat first drop of the day. First cast lah. Let's go. Bismillahirrahmanirrahim. First cast of the day. Oh, lama tak pakai UL. Melelong api kan. Wush. Try ya. Allah. Plastik. Nubah. Tak kena. Oh, fish on. Fish on eh. Gang, fish on. Oh, sangkut plastik tak. Mantap, Yoria. Mantap, Yoria. Yang pertama, gang. Lantak UL. Alhamdulillah. Tuh, gang. Tak. Okey, gang. Yang pertama pagi ni. Pakai. Okay, ong-ong. Ong-ong-ong ah. Ong-ong dah hanyak, geng. Mantap, geng. Ha, tu dah. Saiz dia sedang-sedang lah. Boleh lah terang ni. Oh, alhamdulillah. Jom. Kita nak mengelau lagi sikit. Ya. Nak kalau ada lagi. Let's go. Oh.
Kat mana? Okey geng, Hafiz dapat geng. Banyak dah. Rod dia mantap. Lampak hilang kan ban? Mantap geng. Tahu hang. Okey tahu hang. Tak buat ni. Member dah ni. Nak tapoi kan. Ada kena nak. Lima kilo kan tau tak? Ikan kedua geng. Hafiz dapat. Alhamdulillah. Sudah Hafiz dengan Ariel. Sekali baling kan? Ariel dah beruntut. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok dia nak rompok hang. Biar ah tunggu orang lain dulu ah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Dapat, dapat, dapat. Hafiz dapat lagi. Hafiz dapat ya. Wow. Hafiz dapat lagi, geng. Yang kedua. Sekejap, kita pergi tengok. Wow, Hafiz dapat ikan kedua, geng. Mantap, tak gumpau. Alhamdulillah, rezeki. Mak Jim masih lagi gumpau. Mencari ikan pertama. Iman. Dan Mak Pas. Ujung kali, yung. Okey, ikan ketiga. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Pok lama, pok lama. Wih, bola. Wih, fish on! Fish on! Wih, fish on. Alah, lucu! Ya Allah! Aduh! Boleh tahan lah. Ya Allah. Tak ada rezeki, geng. Dari. Layan ni. Sedap lah layan, sak. Ha. Hello. Diam. Ajak aku apa? Kita tengok ikan banyak. Jatuh-jatuh dia makan tu. Wih. Bismillahirrahmanirrahim. Dapat ah. Maji fish on. Tunggu jam. Apa aku pula kan? Oi, bot rock siapa eh? Aduh. Buatlah. Besar weh. Besarnya. Aku dah agak dah spot ni lawa. Hang tu. Sudah. Sudah. Sudah.
ambil. Dan dah hilang. Oh, alhamdulillah geng, Mak Jin dapat. Ui. Ui, gabai palo. Hei, mantap. Telat tu, weh. Hei, mantap. Spot lawa. Ada lagi tak pasangan dia? Try kak, bismillahirrahmanirrahim. Makanlah UL aku ni. Puyu. Ayak lawa noh. Pantang dicabar. Sponsor sekak ni weh. Okey kan, kami ingat dah nak balik lah. Hari pun dah hujan. Tu. Dan kita dah dapat 4 ekor hari ni. Aku dapat seekor, Hafiz seekor, Mak Jim seekor. Alhamdulillah. Jadi kita balik tengok kat rumah. Lepas nanti kita sambung mengelau lain. Dan ni hujan pula. Mantap. Tengok laut dulu lah. Kami main tepi laut dulu lah. Okey lah. Aku pun dah sampai rumah ni. Jom kita tengok hasil kita hari ni lah. Alhamdulillah. Ada juga dekat 1 kilo ada ikan kita ni. Rasa 1 kilo sampai ni. Cukup lah. Mantap lah. Misi berjaya hari ni. Walaupun aku strike seekor saja awal-awal. Itu hak ni Hafiz dapat 2 ekor. Dengan Mak Jim lah. Besar ni Mak Jim dapat. Alhamdulillah rezeki untuk orang yang dah pesan. Ngajar makan es krim hujan-hujan. Demam aku tak tahu. Okey. Mantap geng. Nanti kita simpan dalam lentong ni. Kalau tuan dia nak kita abang. Okay geng, tu dah koleksi kita. Ni belut lah. Tu belut campur ikan kuan lah. Okay, nanti aku akan abang kat abang tu. So ni kalau dia nak main. Kalau dia sosi odi kita pergi hantar dia. Dia nak sekilo lah untuk anak dia ke anak. Anak siapa lah. Tak geng. Alhamdulillah rezeki hari ni walaupun tak banyak tapi ada. Nanti kita sambung lain. Ngelau. Alright, stay tuned. 3 hours later. Okay, assalamualaikum geng. Lah ni kita nak sambung lagi mengelau. Pagi tadi kami dapat 4 ekor. Petang ni lepas Jumaat lah ni hari ni. Kita nak try cari strike lagi lah. Kok ada sekor 2 lagi tak apa. Ni ada Mak Cak lah. Dia baru join. Tu ada Hafiz dengan Mak Pan Panu. Okay. Jom kita nak try sambung ni. Kok ada sekor 2 pun jadi lah. Pagi tadi dapat sekor je aku. Lepas tu sekor lucut. Jom try tengok. Tengok ada rezeki petang ni. Let's go. Sila lah. Mak Pan rasa kena buat itik tengok ramai lah follower. Buat ni, buat datang ni lah. Halo, assalamualaikum dan selamat sejahtera guys. Hari ni kami bersama pasukan Afi dan Mak Pan guys. Okay, aku nak try pakai baby kliwon kan. Kok ada curut. Let's go. Mula-mula. Aku tengok dalam. Parik ayam apa ya? Hantar dia ada cara dia kan. Pijak gila. Kalau ni ya. Ush. Orang mau kapai lagi. Sila apa sah? Bapa ada punya ni. Spek dia. Bapa line weight dia apa? Hampir tak tengok. Tak ada tulis, sila tak? Gagak. Itulah beli yang murah. Paling murah beli oh RM15. Bismillahirrahmanirrahim. Semua kata eh? Lawa ni pot ni. Weh depan tu lari. Berapa lari?
Fish on, gang. Alah, lucut. Lucu, eh. Alamak. Sayang semuanya. Curut ya. Wah, tak ada rezeki, gang. Lucut pula. Jom, jom. Cari lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, fish on. Wui, kamu eh. Wui, besar, wui, besar. Wui, besar, wui, besar, besar. Wui, gang. Fish on. Oh, boleh tahan. Alhamdulillah. Boleh lah. Oh. Boleh tahan lah. Mantap, gang. Ada juga strike. Telan tu, Dodo. Dodo. Tak kumpau, alhamdulillah. Rezeki petang. Lepas Jumaat. Makan maksud. Lepas Jumaat dia bagi kat saya kok. Oh, Jumaat. Alhamdulillah, gang. Boleh tahan saya dah noh. Sedap layan lah. Not bad lah. Orang kedah cakap not bad lah. Jumlah. Ada. Muda lagi. Pak cik. Pak cik dan Pak Su sama je lah. Ya. Kita pilak kan. Duduk tunggu lah. Tunggu anak dia besar tu. Tunggu anak dia besar weh. Kat kolam tak akan nak telaga belakang tu tak ada? Tak ada pun. Nak surut ayah ke mana? Tak tahu. Ikan masuk dalam bendang. Kalau tunggu ayah surut ayah ni lah. Ayah bendang tak ada apa? Kalau menimba itu kan maksud kan. Dalam tu dapat banyak tu. Limbo. Tunggu ayak banyak benang ni kering. Ikan masuk dalam parit dia. Masuk. Tentu syok. Limbo tak bagi hak kita sekat ikan tak rekod noh. Kau tengok tadi noh, dalam ah. Kedia. Makan nama. Tu gagau ikan. Tak faham. Okey, kita nak melalui ni titik patah. Jambatan pun nak roboh kan. Patah mampu eh. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, terkejau aku. Okay, jom kita teruskan lagi, gang. Kita dah tapau satu ekor. Tidak ada lagi yang sudi. Harap saya pun dapat agak. Nampak gilon low. Okay, gang. Tadi aku tak rakam sebab pindah spot. Alhamdulillah dapat lagi sekor. Tapi curut tapi kena mata, gang, tu. Nampak tu. Oh, rumput tadi. Sebab tu mata kek tahun ni dia lepas lah makan. Lepas. Tengok, oh, mata kek. Lepas. Lepas lah. Serius? Okay, gang, ni kita tapau, mata dia dah kosok. Serius lah ni. Alhamdulillah, ikan kedua hari ni, Allah. Kita ambil ke lah, ni tu kita nak bagi kat orang nak buat ubat. Mantap, sayang tak rakam tadi, kami baru pindah spot. Mantap, lupa nak on kamera. Ya, jom kita nak pindah spot tepi bukit lah. Boleh. Try lu tengok ayak. Ayak elok-elok. Jom. Bismillahirrahmanirrahim. Try spot ni pula. Bukan. Bismillahirrahmanirrahim.
Fish on. Alah lucut. Aduh. Aduh curut. Okay, venom besar weh. Tengku pakat besar curut makan. Tak pakat kecil. Tak ada mau gedak ni. Orang kenal pun tak tegok ah. Orang tak kenal tu tegok ah. Aduh. Tak ada orang ikan. Ikan belah nu kot no. Belakang ke? Ui, balah. Oh, dia lepas. Ya Allah. Sekali. Ya Allah, awak dah lepas weh. Awak lepas weh. Baby. Sekali makan kari, makan kari. Aku tu baru lepas. Aku pakai hutan tipu. Dia rasa-rasa getah. Apa hal dia ni? Weh, dia tak mau makan lah. Tentu lah Rung. Harap dia ni pergi kat itu lah. Rapi balik lah. Ada dia. Takut. Oh, balik. Fish on. Aduh, lucu. Allah. Maksudnya kali bagi terbang dah bendang. Terbang bendang je, balik. Ya Allah. Tu namanya tak ada rezeki. Patu dah 2 ekor, geng. 3 ekor hari tu. Kami jumpa, geng. Aku satu tak tarik. Geng. Geng, lucu lagi, geng. Tak ada rezeki, geng. Ya Allah. Tarik dari ku, iya aku. Tak nampak lagi. Kita rayak. Betul. Ha? Tu teriak ah. Dah masa dia cari tadi. Lepas tak layak amaran. Ha? Nampak kan? Oi. Dapat ah? Dapat ah, Mak Jim. Mak Jim mai sah, dapat oi. Okey geng, Mak Jim mai terus hanyak ah. Dia baru mai je tadi. Tidur ke apa tau. Tidur ah. Mantuk ah. Jadi tidur barai tadi dapat curut. Mak Jim baru mai ah, serius strike. Cafe tadi baru mai dapat. Padu ah, pakai ketak bau. Apa? Tarik kau. Okey ni ikan Mak Jim tadi kecil ah. Kita lepas dia ni sebab dia tak cedok kau mata apa. Baru mai. Janji tak kumpak. Apa ikan? Kau baik ketak ni banyak ah. Alah, benda dia balik salo. Tengok aja kita lawan dia. Hush. Benda sekap syok ni. Boiling. Memang dah sikat ah. Oh, banyak ah. Dia tu pikat pekan dua tu. Kut bobong dia. Anak-anak. Aku nak balik ni. Dia. Kelima aku nak tebak. Lompat jawan. Kita mau pergi tapi ya. Dia tahu lah. Dia kau sepi dah. Pagi kumpau. Petang kumpau. Kumpau di mana-mana. Mana-mana rancak mengumpau. Okey, kita dah sampai rumah sekali lagi ya. Kita tengok hasil kita. Allahuakbar. Oh, dah. Menyangat. Kita dapat 2 ekor lah petang ni. Ha, Mak Jim tadi kita lepas beli sebab kecil. Tuh. Nampak ada layak. Mak Jim first mile. First car dia. Dekat lah balik. Alhamdulillah ni kita akan buat dalam tuang lah. Nanti kalau kita abang orang yang nak beli tu ada mati tak? Banyak ah. Okey, alhamdulillah rezeki. Tak nak mati ah? Tak. Semua ucak. Oh, ambil tu. Okey, tengok. Okey geng, tu kita dah campur ah ikan arwah dengan sekali belut ah. Nampak tu. Tengok ni. Alhamdulillah rezeki hari ni walaupun tak banyak tapi ada strike ah. Mantap. Okey geng, sampai sini saja video kali ni. Video pi mengelau lagi geng. Sama ah video sama lagi. Maknanya hari ni depa cuti kita ni api mengelau jelah. Cuti seminggu geng. cuti okay, sehari. Alhamdulillah hari ni walaupun tak minggu banyak depan, tapi ada strike ada. Tiga, pagi tadi 4 ekor, petang dapat 2 ekor. Alhamdulillah boleh bagi yang mana ada order tu kan. Memang terbaik lah rezeki. Alhamdulillah.
Okey, yang mana dah lain sampai habis, hampa mentor baik aku ucapkan terima kasih. Yang dah support, hampa jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Okey, nanti kita kongsi lagi aktiviti-aktiviti kami di kampung. Kita jumpa lagi di video seterusnya. Assalamualaikum. Bye-bye. Ciao.